Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mulakan hari kita dengan berselawat ke atas junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam insya-Allah. Moga Allah permudahkan segala urusan kita pada hari ini dan anda-anda semua saya doakan semuanya dalam keadaan yang baik, keadaan yang sihat insya-Allah walaupun semalam kalau kita tengok kis agak tinggi ya tapi apa yang paling penting adalah kita kena jaga diri kita jaga keluarga kita dan juga saya doakan kepada rakan-rakan kita yang berada saudara-saudara kita yang berada di Sabah Moga dipermudahkan segala urusan anda. Moga Allah lindungi keluarga kita semua daripada wabak COVID-19 dan moga kita semua menjaga ataupun mengikuti SOP yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan agar kita boleh sama-sama putuskan Lantayan COVID-19 insya-Allah. Okey, dan hari ini 25 Oktober 2020 bersamaan dengan 8 Rabiul Awal 1442 Hijri dan anda bersama dengan saya Raja Supi Raja Arif. Tak lupa juga kepada anda yang menonton kami menerusi TV Al Hijrah, Facebook TV Al Hijrah. Okey, Assalamualaikum, selamat pagi semua. Waalaikumsalam, Alhamdulillah. Syukur, Alhamdulillah daripada Nur Rizah Muhammad Yusof. Ada juga daripada Mas, uh, Mas Ripah. Ha, ini top fan kita ni, Masya Allah. Dan juga daripada Rohaizad Ramli, selamat pagi semua. Uh, Rohani Nordin, Salamiah Abdul Ghani. Masya Allah, kalau saya nak sebut, memang cukup-cukup ramai. Terima kasih di atas uh, komitmen anda semua kerana sudi bersama dengan kami di uh, hujung minggu ini untuk mendengar apa topik yang menarik hari ini kan insyaallah okey dan seperti biasa kepada anda semua matlamat kami adalah untuk kita membina syurga di rumah, membina rumah di syurga dan akhirnya kita membawa ahli keluarga kita yang tercinta dan tersayang itu menuju ke syurga Allah. Itu matlamat kami dan moga matlamat itu juga bersama-sama dengan anda semua untuk kita sama-sama menuju ke syurga Allah insya-Allah. Itu yang paling penting. Okey dan hari ini saya bersama dengan uh, panel saya yang memang cukup baik orang kata kau baik saya lah kalau dia assalamualaikum ni bersama dengan saya iaitu Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmoodi selaku pendakwah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Allah berkat. Kau baik Kau boleh baik. approve? Eh? Approve. <laughs> Alhamdulillah. <laughs> Okey. Dan hari ini hmm. ayat yang kita pilih hari ini memang memang cukup menarik Ustaz hmm, ya. Ia betul. Iaitu, kalau boleh saya nak kongsikan hari ini adalah surah daripada Al-Ahzab ayat 56 yang bawa maksud Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai orang-orang yang beriman berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya Insyaallah. Okey, dan hari ini Ustaz akan tarabur dan tajuk kita hari ini ada adalah selawat tanda cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu rasa... mm. Dan saya rasa kan tajuk ni memang cukup-cukup dengan Ustaz sebab saya tertarik tahu setiap kali perbincangan dengan Ustaz bila Ustaz bercakap Ustaz mesti akan selawat. In between tu mesti akan <laughs> berselawat, berselawat. masya-Allah <laughs> rasa macam cukup kagum kan. Allah. Sebab bila bila mana kita berselawat ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hmm pastinya Allah akan ganjarkan Allah akan memanggil nama kita ustaz ya, betul ya, tak ya, ya. jadi satu benda yang mungkin senang orang kata senang nak buat ya. tapi susah untuk kita lakukan benda tu yeah, kan kadang-kadang yeah, yeah. macam ustaz boleh boleh selit-selit tu -selit, masya-Allah mm. saya cukup hormat ustaz masya-Allah. bagi saya lekat tu. Uh, <laughs> insya allah Okey dan ustaz mm. berbalik kepada uh, surah kita hari ni kan okay. uh, surah mm. al azhab ayat uh, lima, Azab, yeah. ayat berapa 6. tadi? 56. Hmm. Tadi saya dah bacakan maksudnya. Yeah. Uh, ustaz tolong tak ada bola jangan <laughs> <"Tadabur> saya. <laughs> Okey, kalau saya tak. saya setiap kali pun saya excited nak tunggu apa ni Sofi baca dan tadabbur kan. Oh, Allah baca jaga. Baca dengan oh, dia best tu. Baik jaga, Allah musalli uh, Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrah li sadri waisar li amri wa halu nuqdatam li lisani yaqahu qauli wala haula wala quwwata illa billah al alil azim amma ba'du dan jangan lupa pada ketika kita berada pada wabak ni Sofi dan semua ya, para penonton Assalamualaikum TV Al Hijrah sama ada melalui kaca TV ataupun melalui page TV Al Hijrah mari kita sama-sama baca doa supaya Allah jauhkan kita daripada wabak ini masing-masing angkat tangan bismillahirrahmanirrahim بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa barakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yeah. Tolong, mm -hmm. nai, kita dah bincang dah hari itu Ingatlah, yeah, nah, Raja Sofi, kita mm -hmm. dah bincang Tolong jangan tinggalkan doa ni yeah. Supaya Allah jauhkan kita berwabak Baik, tuan-tuan, mm -hmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Ayat yang nak kita tadabbur pada pagi ini Ayat yeah. yang sangat istimewa dan saya yakin Majoriti daripada kita dah hafaz ayat ini mm -hmm. uh, Tambah-tambah orang yang lelaki yang selalu pergi masjid yeah. InsyaAllah dia akan dengar ayat ini Ayatnya berbunyi A'udzubillahimina syaitanirrojim Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaih Sallu alaihi wa sallimu taslima Sadaqallahul azim Bismillah. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya bersalawat Yang ini memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada nabi yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai orang-orang yang beriman berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya surah al-ahzab ayat ke-56 tuan-tuan tengok ayat ini sangat istimewa mm -mm. sangat best mm -mm. Allah bagi kat kita perintah macam-macam perintah selain mm Allah -hmm. perintah untuk solat perintah untuk berpuasa, perintah untuk melakukan segala jenis ibadat. Tetapi dalam ayat ni, sebelum Allah nak perintahkan kepada orang mukmin, hmm. Allah menyebut dia dan Allah dan para malaikat dulu melakukannya. Allah buat dulu, Allah perintah malaikat buat, kemudian baru suruh apa Masyarakat. ni Allah Subhanahuwataala uh, apa ni uh, uh, hamba-hambanya untuk ah, melakukan. Ah, dan Allah meletakkan dengan perkataan apa ni? Ya ayyuhallazina amanu. Allah kata, sungguhnya Allah para malaikat berselawat kepada Nabi SAW Lepas tu wahai orang-orang beriman. Saya selalu sebut tuan-tuan perkataan ulama tentang bila Allah menyebut wahai orang-orang beriman. Wahai orang beriman ni satu panggilan mesra, panggilan manja, satu panggilan pengiktirafan yang sangat istimewa. Sama ada kita uh, merasakan bahawa kita dipanggil ataupun tidak. Mm -hmm. Kalau kita rasa macam Allah sebut ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang beriman. Eh akulah orang yang beriman itu. Ah mm -hmm. kita rasa macam tu mm -hmm. kan. Mm -hmm. Aku paling tidak pun adakah aku ni entitled layak untuk yes. menerima jawatan yes. ataupun panggilan tersebut panggilan, panggilan tersebut. manja tersebut okay. saliatul mohammad tetapi paling tidak kita uh, going towards it. kita nak bersungguh untuk menjadi orang yang beriman itu jadi bila sebut Allah Subhanahuwataala sayyidul mohammad ya ayyuhallazina amanu wahai orang beriman mesti di sana ada ayat perintah yang akan uh, ber, apa bersambung di sebaliknya bersambung. bersambung di belakangnya dan kali ini Allah perintah apa berselawatlah kamu kepada kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah suruh perintah. Allah kata Allah berselawat, para malaikat berselawat, kemudian Allah suruh kita berselawat. Siapa kita ni subhanallah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak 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 bandingkan dengan kedudukan-kedudukan ini. Allah dan para malaikat pun berselawat pada Nabi SAW tiba-tiba kita tak boleh nak berselawat pada Nabi SAW alaihi kita nak letak diri kita kat mana ni kan? Betul. Apa ni Raja Sofi? Betul. Dekat mana kita nak letak diri kita ni? Dalam keadaan Allah kata, Allah berselawat, malaikat berselawat, tiba-tiba kita tak mampu nak berselawat. Kita rasa macam susah nak berselawat, tak boleh nak lekat selawat. Saya teringat satu benda bila bila Nabi SAW sebut seorang sahabat Nabi SAW. Dia bertanya kepada Nabi SAW, Ya Rasulullah, akhbirnu bi'amali yadukhli jannah wa yuba'iduni alinnah. Wa Rasulullah ceritakan kepada ku amalan yang akan mendekatkan aku kepada syurga dan menjauhkan aku daripada neraka. Maka apa yang Nabi SAW kata? Laqad sa'al ta'an azim. Wahai Mu'az bin Jabal, soalan yang kamu tanya itu sangat besar. Tetapi Nabi SAW apa? Tetapi Allah akan permudahkan kepada siapa yang Allah nak permudahkan untuknya. Apa yang kita boleh faham daripada ayat tu? Yang kita boleh faham daripada perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam tu kalau benda tu berat macam mana pun kalau Allah nak permudahkan untuk seorang Allah permudahkan. Permudahkan. Dulu sahabat-sahabat kita yang boleh qiyam mulai setiap malam, boleh baca Quran satu juzuk setiap hari, kita kata eh macam mana dia boleh macam buat dan Allah, Allah permudahkan Allah permudah kat dia. Betul. Tapi yang kita takutnya untuk kita ni walaupun benda tu senang tapi Allah nak bagi Allah. susah kat kita. Soalnya Allah sebaliknya kan? Senang. Selawat As simple as Allahumma salli ala Muhammad Betul. As simple as Allahumma salli ala Muhammad Dan saya yakin semua majoriti daripada kita ni Mampu mampu, mampu untuk berselawat Betul. Betul. Tapi kenapa kita susah sangat nak berselawat Kenapa kita sangat susah nak berselawat Sehingga ke tahap Allahumma salli ala Muhammad Bila Allah Nabi SAW kata apa Allahumma di Dia antara orang yang celaka kata Nabi SAW celakalah Celakalah Nabi naik tangga mimbar Tiga tangga mimbar Nabi naik. Nabi naik Nabi kata amin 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 Para sahabat tanya Ya Rasulullah apa yang kamu aminkan dia kata, Allah SWT sebab celaka, celaka eh, Malaikat Jibril Datang berdoa kepada eh, Nabi SAW Datang berdoa dan Nabi Aminkan doa Malaikat Jibril itu uh, Maksudnya, didoakan oleh Malaikat, bukan sekak Malaikat Penghulu Malaikat, kemudian didoakan Diaminkan oleh manusia paling mulia itu Rasulullah SAW, dan salah satunya celakalah kepada orang yang apabila disebutkan namaku lalu dia tidak berselawat kepadaku mm, mm, mm. kan kita dipaksa untuk kita disuruh untuk berselawat bila sebut nama nabi sallallahu oh, alaihi wasallam tapi apa Allah. kita buat gitu? dia dia okay. sampai tak boleh nak keluar berat daripada kalam. berat sangat kan? walhal just just dia semata perkataan allahumma salli ala muhammad saya risau apa saya risau macam yang Nabi SAW sebut Kalau Allah nak permudahkan untuk seorang Allah permudahkan Tapi kalau Allah nak memberatkan untuk seorang itu Kalau Allah tak mau kebaikan itu Ada pada orang itu Saya takut dia menjadi susah Dan berat kepada kita Jadi oh, dalam kita mentadabur ayat ini Imam ya. Al-Bukhari menyatakan bahawa Abu Al-Aliyah menyatakan bahawa Yang dimaksudkan dengan selawat daripada Allah Ialah pujian Allah kepada Nabi SAW Allah memuji baginda Nabi SAW. Oh, subhanallah. Selayaknya manusia yang sangat hebat ini mendapat pujian di sisi Allah. Allah Allah yang menciptakan Nabi SAW, Allah yang meletakkan Nabi pada kutukannya, dan Allah yang memuji Nabi SAW. So, balik pada pada bincang apa kita tadi. Apa duduknya kita ni sehingga kita tak mampu untuk memuji baginda Nabi SAW. Sedangkan Allah sendiri memuji Nabi SAW. Kemudian Allah SWT, Allah SWT, Allah memuji di kalangan para malaikat dan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Dan selawat para malaikat bermaksud doa mereka untuknya Baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Imam At-Tirmizi rahimahullah ta'ala menyatakan Telah diriwayatkan daripada Sufyan As-Sawri dan lainnya bahawa Allahumma salli ala Asyid Muhammad Bukan hanya seorang ahlul ilmi menyatakan Selawat daripada Allah itu bermaksud limpahan rahmatnya kalau sebut kita kata Allah berselawat dengan maksud Allah melimpahkan rahmat. Rahmat ni apa? belas kasihan, kasih sayang. kasih sayang. Uh, yang seumpamanya. Dan selawat daripada malaikat ialah permohonan ampun kepada orang-orang yang bersangkutan. So kalau para malaikat berselawat pada nabi dengan maksud para malaikat mohonkan keampunan untuk nabi. Kita pun boleh dapat selawat daripada para Malaikat, malaikat. kan? Malaikat. Malaikat. Kita dapat, kita buat satu perkara Yang para malaikat berselawat pada kita Masya Allah. Kalau malaikat berselawat pada kita dengan maksud Malaikat memohonkan keampunan untuk kita Masya Allah. Kalau Allah berselawat pada kita Dengan maksud Allah melimpahkan rahmat pada kita Masya Ada tak kita boleh dapat selawat Pada Allah? Ada Dengan kita berselawat pada Nabi SAW Itu selawat Nabi SAW, Allah selawat kita Sepuluh kali Masya Allah. Kita selawat sekali, Allah selawat kita sepuluh kali kita selawat 10 kali, Allah selawat pada kita 100 kali. Masya Allah. Siapa kita ni yang layak untuk mendapat zikir hmm. manusia atas nama kita? Betul. Tak tahulah kalau pagi-pagi bangun zikir Raja Sofi, Raja Sofi, Raja Sofi. <laughs> dulu, dulu dulu kan. Ustaz, dia, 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 ada apa? Uh, guru ya, guru ya. ya <laughs> kan? dulu, dulu, -dulu kan? No. Jadi saya, kita tak layak sikit pun nak dapat zikir-zikir manusia kepada kita. Betul. Tetapi subhanallah sallallahu alaihi wasallam dengan kita berselawat, bukan manusia menyebut nama kita. Allah, Allah menyebut-nyebut menyebut nama, nama kita. kita Allah, Allah berselawat pada kita. Kita tuan Allahumma salli alaihi wa dan uh, sepatutnya kita sering menyebut-nyebut nama Nabi SAW. Sebagaimana yang kita sebut tadi kan, Allahumma yeah. salli Allah wa sallam uh, berselawat ini tanda cinta. Ini mm -mm. tajuk kita hari ni kan? Yeah. Ha, sebab ulama menyebutkan tentang Allah Muhammad di antara tanda cinta ialah sering menyebut nama. Mm -mm. Macam orang baru kahwin kan. Oh. Post kat Facebook tu cerita isteri suami dia je kan. Ha, Abang nak balik kerja ni kan. Ha. tunggu kat rumah ya. Post kat Facebook. Tak payahlah post kat Facebook. Mesej lah kat dia. Kan. kan? <laughs> Tapi Betul? orang tengah bercinta mah, macam tu. So jangan don't blame them. <laughs> ya, cik cik. Kan. Jadi Ustaz Ismail Muhammad, kan? Muhammad. Sebab apa? Sebab tengah kemuncak cinta. Kalau boleh nak isytiharkan satu dunia cinta dia, ha, sebagainya. Dan apabila kita mencintai Nabi SAW dan selayaknya Nabi SAW orang yang paling kita cinta dalam hidup kita. Paling kita cinta. Sebab Nabi SAW menyebutkan, La yu'minu ahadukum hatta aku nak habba min walidi wa walidi wa ajma'in. Tak sempurna iman soalan kamu sehingga dia mencintai aku melebihi daripada anak pinaknya melebihi daripada uh, Allah Allahumma salli Muhammad ay, ibu bapaknya melebihi daripada manusia seluruhnya So kalau ada orang yang kita cinta lebih pada kita cinta pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka tak sempurna iman kita. Mm -hmm. Nabi ini duduk dalam posisi paling tinggi dalam rantaian cinta kita kepada manusia. Mm -hmm. Lalu subhanallah bila kita bila kita mencintai seseorang kita sering sebut nama. Bila kita cinta kat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita sering berselawat Selawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu tanda cinta kita mudah-mudahan. Dan sebab Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebenarnya sangat merindui kita. Kita ni, ni, saya ni, Raja Sofi, uh, sahabat-sahabat yang menyaksikan melalui kaca TV ni hmm. sekarang, yang sedang khusyuk menyaksikan, sahabat-sahabat yang sedang menyaksikan melalui uh, Facebook. Facebook. Hmm. Nabi SAW sedang merindui kita. Nabi SAW pernah menitiskan air mata. Satu hari duduk dengan para sahabat di satu kawasan perkuburan, Allahumma salli ala si Muhammad, Nabi SAW kata apa? Aku teringin sangat, aku sangat merindui. Nabi menangis. Menangis Nabi SAW. Orang sahabat duk tengok Nabi SAW alaihi Rasulullah kenapa menangis? Aku aku merindui saudaraku, aku merindui saudara saudaraku. Aku teringin sangat nak berjumpa dengan saudara-saudaraku. Sahabat nak memujuk hati Nabi SAW Sahabat kata, "Kami lah orang yang paling dekat dengan Nabi SAW Rasulullah ni kami di sini. Ni kami ada Rasulullah, kami kami ada Nabi Rasulullah." Apa Nabi SAW alaihi kata apa? Allahumma salli ala kamu kamu adalah apa ni sahabatku. Aku merindui saudaraku. Siapa saudara kamu ya Rasulullah? Salih ala sayyidina Muhammad. Mereka adalah orang-orang yang beriman yang belum ada sekarang ini. Aku akan mendahului mereka dalam syurga. Satu satu riwayat yang lain Nabi SAW menyebutkan Allah SWT. Bilalah aku akan bertemu dengan para kekasihku. Bilalah aku akan bertemu dengan para kekasihku. Allah SWT. Para sahabat tanya, bukankah kami ini kekasih kamu ya Rasulullah? Bukankah kami ini kekasih kamu Rasulullah? Nabi SAW menjawab Allah SWT. Kamu sahabatku para kekasihku itu ialah mereka yang tidak pernah melihat aku tetapi mereka percaya kepadaku dan kerinduanku kepada mereka itu lebih besar. Nabi SAW sangat rindu kita tuan-tuan. Tak sabar Nabi SAW menunggu untuk melihat wajah kita. Tapi sayangnya tuan-tuan kita pula tidak merindui Nabi SAW. Kita tak... Kita tak, tak, I don't know how to put it words lah. insyaAllah mudah-mudahan jadi manfaat Allah. Général. Insyaallah. <tuh -tuh. <tuh -tuh. okay. Dan uh, Ustaz, kita <coughs> pun nak berhenti <berjumpa coughs> berehat seketika. InsyaAllah oh, okay. kita akan kembali lagi selepas ini. Jadi para penonton, stay tuned. Sebab banyak lagi perkongsian uh, selepas ini yang akan dikupas oleh Ustaz sendiri. InsyaAllah. InsyaAllah. Dan kita akan kembali lagi selepas ini. Dan, assalamualaikum. Masih okey tak? Charge berapa? Kawasan mana? Lepas tu tuan parking bayar tak? Sampai pukul berapa? Sebab saya nak sekarang juga. Okey, okey. Oh. Inilah. Oh. Ha. Ah susah kan nak berniaga? Betul, betul. Uh, Kak Faham ni no, bukan senang nak niaga ni jadi. ah, kak payung nak tolong usahawan-usahawan kat luar sana uhum. untuk iklankan di TV Al-Hijrah sebab kita ada nak buat bincang niaga prihatin. Yang penting produk anda berhak popular. Jangan lepaskan peluang ni tau. Kalau terlepas jangan kata kak tak payung. Ya. Yeah. Bincang niaga prihatin kini kembali dengan tawaran ekstra. Jaminan harga pakej yang paling berbaloi 2020. Ke bumi kami. Jangan kata akad tak, tak perlu. Banci aspirasi negara sosio ekonomi Panci, jawab bersama anda masa depan kita Banci aspirasi

Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad. InsyaAllah buka hari ini kita sama-sama memperbanyakkan selawat ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga kita sama-sama uh, merubah ataupun berubah ke arah orang kata banyakkan lagi, memperbanyakkan lagi, tambahkan lagi zikir harian kita dengan selawat. InsyaAllah moga Allah permudahkan urusan kita. Moga Allah memberi kemudahan kepada kita untuk meringankan mulut-mulut kita semua. InsyaAllah. Okey dan kita nak terus kepada soalan kita seterusnya ustaz ya mm -hmm. jadi uh, ada satu lagi surah hari ini kita nak kongsikan kepada para penonton hari ini mereka bertuah sebab ada dua surah oh, kita dua surah akan tanda insya insyaAllah okey dan uh, surahnya adalah surah al taubah ayat 128 ya yang membawa maksud iaitu sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul daripada golongan kamu sendiri iaitu Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam yang menjadi sangat berat kepadanya sebarang kesusahan yang ditanggung oleh kamu yang sangat tamak inginkan kebaikan bagi kamu dan dan dia pula menumpahkan perasaan belas kasihan serta kasih sayangnya ya. kepada orang-orang yang beriman. Masya Allah. Ya mungkin ustaz boleh uh, tadabur uh, surah ini yang menunjukkan tanda cinta Nabi Muhammad SAW kepada kita dan Sayap. juga bagaimana untuk kita membalas kasih sayang. Hmm. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim eh uh, ayat ni berbunyi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul daripada a soleh atas rahmat kalangan kamu sendiri ya uh, rasa seberat bolehnya penderitaan kamu ya. dan sangat menginginkan neka amanan dan keselamatan bagi kamu ya. dan amat belas kasihan lagi penyayang terhadap orang-orang beriman ni sifat nabi sallallahu alaihi wasallam yang diceritakan yang pertama Allah jadikan Nabi SAW sebagai kalangan manusia. So, mudah untuk kita ikuti. Nabi SAW ni laqad so, kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Pada pada sisi Nabi SAW ni contoh teladan yang boleh kita ikuti yang baik. Jadi Nabi SAW ni daripada sepanjang seluruh kehidupan Nabi SAW Daripada bangun tidur sampai tidur balik daripada Kehidupan Nabi SAW ada panduan untuk kita Kita boleh ikut Jadi yang keduanya Allahumma salli ala Ada beberapa Sifat-sifat Nabi Allah ceritakan dalam ayat ini Ada tiga sifat yang kita boleh bincangkan Yang pertama, dia panggil sense of crisis yeah. Ataupun kepekaan sosial Nabi SAW Bagaimana Nabi SAW ini, dia sangat mengambil berat tentang umat dia Sehingga ke tahap, dia mampu untuk merasakan kesulitan Merasakan penderitaan orang lain Kita ni tuan-tuan, kita boleh rasa kesian tapi, kepada manusia yang lain Kita tengok orang susah Kita rasa kesian ya. Tapi Nabi SAW bukan sakit merasai kesian Dia mendalami kesusahan orang tu. Ya. Dia, dia, dia merasakan kesusahan orang tu. Kita, uh, orang baik di kalangan kita Bila tengok ada orang susah Dia boleh tolong ya. Tapi Nabi SAW bukan sekadar menolong Nabi du, seolah macam duduk di dalam kesusahan ya. orang tu. Dia nak, nak cerita macam mana manusia Sesempurna bagi Nabi SAW Allah letak Yang keduanya Nabi SAW ni Dia panggil sense of achievement dia nak dia nak dia dia ada ada kesungguhan untuk mendapatkan sesuatu tu. Ah hmm. uh, di antara benda yang dia inginkan ialah keamanan dan keselamatan kepada umat dia. Hmm. Tuan, Tuan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perang Uhud sallallahu alaihi wasallam. Tuan dan tengok macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perang Uhud terpaksa berhadapan dengan musuh-musuh waktu tu. Musuh sampai serang depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Qumiah tuan dan sahabat angkat pedang hayun pedang ke wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kena ke wajah Nabi SAW, pecah penutup wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pecah baju besi yang melekat di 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 di, di, di badan Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga melekat dua besi di pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Melekat besi ni tuan dan muslimin al Muhammad. Berdarah-darah pipi Nabi sallallahu alaihi wasallam Para sahabat bila tengok Nabi SAW dah berdarah-darah tuan-tuan. Nabi SAW, sahabat datang. Allah SWT bawa Nabi SAW. Nak bawa Nabi SAW keluar daripada tempat tersebut. Allah SWT ala Sayyidina Muhammad. Tiba-tiba Nabi SAW jatuh pula dalam lubang perangkap yang dibuat oleh musuh. Nabi SAW, tuan-tuan, para sahabat datang tuan-tuan. Waktu Nabi jatuh tu dah mula masing-masing dah lemparkan pedang, lemparkan Sayyidina tombak nak bunuh Nabi SAW. Datang Abu Dujana, tahan belakang tu. Tunduk Rasulullah, biar belakang jadi perisai. Bercuracak anak panah di belakang belakang apa ni Abu Dujana. Apa ni syahid dia. Nabi SAW diangkat bawa naik. tuan akhirnya di, disembunyikan di, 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 gua Uhud, di gua Uhud. Dan pada kita sebut bila melihat Nabi SAW dah berdarah-darah mukanya. Allah SWT Allah Muhammad datang Asyidina Abu Bakar anhu. Cuba nak cabut besi yang melekat di pipi Nabi SAW. Nabi SAW keruk muka. Para sahabat dah tak boleh tengok Nabi SAW bila Nabi SAW keruk muka. Cintanya para sahabat kepada baginda Nabi SAW datang Allahumma salli alaihi wasallam Abu Ubaidah al-Jarrah diciumnya pipi Nabi SAW yang penuh kasih sayang di peluknya digigit besi tersebut dengan gigitan yang sangat kuat sampai dia merasa sakit di gerah di, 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 gerahamnya lalu dicabut besi tersebut tuan-tuan sehingga tercabut besi itu tercabut giginya tercabut besi yang kedua tercabut isi lompong giginya demi cintanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan kenapa Nabi sampai begitu susah payah untuk kita? Hmm. Nabi sallallahu alaihi wasallam sanggup berhadapan dengan luka parah tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kekasih Allah. Dia kekasih Allah. Dia boleh dapat apa saja yang dia nak. Sehingga bukan setakat Allah nak offer dekat dia. Bukan setakat dia boleh minta pada Allah. Bahkan orang pun offer dekat dia. Mereka musyrikin offer dekat dia. Kamu nak apa wahai Muhammad? Kamu nak, kamu nak uh, jadi orang yang paling kaya. Kami akan himpung kekayaan seluruhnya untuk kamu. Kamu nak jadi oh, pemimpin, kami akan kami angkat kamu jadi pemimpin. Kamu nak wanita cantik, kami akan berikan kepada kamu asal kamu jangan dakwah. Jangan ajak orang pada Islam Tidak kamu bawa bulan Dia tak di sebelah kananku Bawa uh, matahari Tak di sebelah pakiriku Nak suruh aku berhenti dakwah ni Tidak Kenapa Nabi SAW sampai macam ni Sebab Nabi SAW nak kepada kita dua perkara Nabi nak keamanan dan keselamatan kepada kita Bukan setakat dunia Sampai ke akhirat Tuan-tuan Dan Nabi SAW ingat dekat kita Tuan-tuan Bukan setakat waktu hidup Nabi SAW Waktu Nabi SAW duduk di Padang Mahsyar Waktu oh, Nabi SAW buat pada Masya, kita kesusahan kita pada Masyar tak mampu untuk kita ceritakan. Kita menangis-nangis di Padang Masya, berdiri dengan berdiri yang begitu lama berpeluh-peluh, tenggelam dalam puluh, satu ruayat cerita 70 tahun. 70 tahun kita berdiri dalam puluh, masing-masing dah gelisah. Tak mampu siapa boleh tolong kita, siapa boleh tolong kita pada hari ini. Pergi cari para Nabi semua pun tak boleh nak tolong. Lalu subhanallah dalam kitab An-Nihayah fil Fitan wal Malahim, Imam Ibn Katsir memetik satu riwayat bagaimana akhirnya kita dapat berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah so, kita cari-cari Nabi Adam tak mau berjumpa kita Nabi Nabi Ibrahim tak mau tolong kita Nabi Musa tak mau tolong kita pergi cari pergi cari Muhammad pergi cari Muhammad Muhammad dijanjikan syafaat kita sampai sampai jumpa depan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bila kita jumpa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itulah mungkin kali pertama kita melihat wajah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itulah kali pertama kita jumpa ya Rasulullah kita berselawat dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita berselawat kita melantunkan selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. datang mak aku, mak aku aku tak pernah melupakan kamu walau aku tidak pernah melihat wajahmu. Lalu kita jumpa Nabi-Nabi kita tunggu di sini, tunggu di sini. Lalu Nabi SAW berlari-lari. Nabi SAW duduk dan sujud dengan sujud begitu lama di satu tempat nama Al-Fash. Abu Hurairah tanya, apa itu Al-Fash ya Rasulullah? Al-Fash itu satu tempat di depan Arash Allah. Nabi SAW sujud dengan penuh dengan tangisan. Rabbi ummati, Rabbi ummati, Rabbi ummati. Itu diulang-ulang disebut oleh Nabi SAW. Allahumma salli ala salli Muhammad para sahabat Nabi SAW cerita semua orang waktu sebut apa Rabbi Salim Rabbi Salim wahai Tuhan ku tolonglah aku wahai Tuhan ku tolonglah kesian kat aku kesian kalau aku tapi Nabi SAW tidak Nabi kata apa Rabbi ummati wahai umatku wahai umatku ya wahai Tuhan ku umatku umatku ingat kat kita sujud dengan sujud itu lama lalu Allah hantar malaikat malaikat tu pergi tanya apa yang Nabi aku itu Allah tanya dalam keadaan Allah Maha mengetahui lalu diangkat dia kata irfa' Rasul, angkat kepala kamu wahai Rasulullah. Apa yang kamu nak? Oh, ya Allah, ya Allah, tolonglah berilah aku ini, berilah aku untuk syafaat umatku sebagaimana telah dijanjikan. Lalu tuan-tuan Allah Maha bermulalah pada kita sebut Allah mengizinkan Nabi SAW untuk menolong kita, memberi syafaat kepada kita, menolong kita sehingga kita dapat seluruhnya umat Nabi Muhammad SAW untuk masuk ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kasihnya Nabi SAW ini bukan seketika hidupnya sampai ke tahap dia pada masyar tak pernah untuk melupakan kita maka selayaknya Nabi SAW ini menjadi orang yang paling kita cinta dalam kehidupan kita. Allahumma Allah. Baritulah. Okey, dan Ustaz sebaik baik uh, sebaik baik ni selawat kan. Selawat apa yang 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 terbaik dan uh, yang sebab kita ada yang selawat yang panjang kalau yeah. ringkas dan sebagainya mm -hmm. kan. Dan masa yang terbaik untuk kita berselawat. Baik, Allahumma salli sema. Tuan-tuan, saya saya sendiri cuba untuk istiqamah untuk berselawat. Saya, saya cuba untuk istiqamah untuk berselawat. Yeah. Dan saya harap kita pun menjadikan selawat ini sebagai salah satu daripada zikir harian kita. Kita bagi dia lekat dalam hidup kita ni satu kata kalau orang tanya apa amalan yang kamu suka buat selawat kepada Nabi SAW. Alaihi Wasallam paling punya banyak kelebihan-kelebihan selawat yang akan kita bincangkan hmm. cumanya apakah selawat yang paling afdal apa selawat yang paling baik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tuan-tuan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dan banyak mana kita nak selawat sebenarnya hmm. banyak mana kita nak selawat hmm. tidak ada jumlah-jumlah tertentu yang kita boleh selawat maka melengkan apa yang disebutkan kita memperbanyakkan selawat kisah yang berlaku kepada seorang sahabat Nabi SAW bernama Ubay bin Ka'ab radhiyallahu an. Ubay bin Ka'ab dia kata apa ya Rasulullah sungguhnya aku ini ingin memperbanyakkan selawat kepada kamu. Aku ni banyak doa dari Rasulullah tapi lama saya Imam Ahmad berapa banyakkah waktu yang aku boleh peruntukkan untuk aku berselawat kepada kamu ya Rasulullah. Berapa banyak ni? Kata Nabi SAW terserah kepada kamu. Terserah pada kamu. Kalau kalau begitu Rasulullah seperempat daripada hariku aku nak selawat pada kamu. Seperempat. Seperempat ni apa? Kalau 24 jam tu satu perempat apa? Uh, apa ni Allah Subhanahu 6 jam. 6 dulu. 6 jam. 6 jam nak selawat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kata uh, terserah kepada kamu. Tapi sekiranya kamu dapat menambah itu lebih baik untuk kamu. Oh ya Rasulullah satu cabaran. Kalau begitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam E uh, Allahumma salli ala Muhammad aku nak berselawat pada kamu separuh separuh daripada hari tu nak selawat pada kamu. Masya-Allah. Kalau 4 jam 12 jam nak selawat pada kamu ya Rasulullah. Rasulullah kata bagus, Allah terserah pada kamu. Tapi kalau kamu boleh tambah itu lebih baik tu. Kalau 2/3 Rasulullah <laughs> maksudnya tinggal apa buat uh, uh, 24 jam maksudnya 6 uh, 12 18 kan okay, lebih kurang macam tu kan? 18. Oh 12. Oh banyak terserah pada kamu lebih lebih banyak lebih kalau mereka Rasulullah seluruh hari itu aku nak peruntukkan untuk selawat pada kamu Rasulullah apa Nabi SAW alaihi sebut ada riwayat Tirmizi dia kata kalau begitu akan dicukupkan semua keinginan kamu dan dia akan dia akan diampunkan seluruh dosa-dosa kamu jadi kita perbanyakkan selawat itu perbanyakkan selawat kita kepada Nabi SAW dan Allahumma salli alaihi wasallam apabila kita berselawat ada adab-adabnya ya, adab ada adabnya yang pertamanya Allahumma salli alaihi wasallam Al kita menggunakan kata-kata dengan adab dan sopan. Ya. Uh, Allahumma salli kita menggunakan perkataan-perkataan beradab dan sopan. Yang keduanya kita menzahirkan sifat kemuliaan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keagungan darjatnya, kehormatannya, kebaikan budi dan jasa bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. So bila kita sebut nama seseorang yang kita kasih, yang kita sayang mesti dalam hati kita ni dia dia, dia berbunga-bunga hati kita kan ya yeah. uh, tambah orang yang ada jasa kat kita orang tolong kita sebut nama dia oh dia tolong saya oh masya-Allah dalam hati kita kita rasa macam berbunga kita rasa macam tu demikian bila kita sebut nama Nabi SAW kita nak zahir nak lahirkan perasaan tu bukan sekadar sebutan tapi dia rasa dalam hati dia tu betul, betul. dan yang ketiganya selawat mencari selawat yang paling afdal untuk kita sebutkan paling kurang Allahumma salli ala Muhammad Hmm. Oh. Tapi saya tanya guru saya Syekh Muhammad Abdul Sulaiman Al-Ahdal Dia kata yeah. selayaknya kita panggil Nabi SAW Kita meletakkan perkataan Sayyidina di hadapan Sebagai satu penghormatan dan adab Kepada baginda Nabi SAW Maka sebutlah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Sesuai dengan kedudukan dia yeah. dan, dan Yang kedua kita sambung dengan keluarga Nabi SAW Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Wa ala ali Sayyidina Muhammad Ataupun sambung dengan sahabat-sahabat Nabi SAW Wa ala ali wa sahbihi wa barik wa salim dan selawat yang paling afdal dalam banyak-banyak selawat ialah dipanggil selawat Ibrahimiyah. Mm -hmm. selawat rawat ibrahimiyah macam ada nama nabi ibrahim dekat situ ha? oh. allahumma salli ala muhammad wa ala ali Sayyidina muhammad kama salli ala Sayyidina ibrahim wa ala Sayyidina ibrahim oh. tu yang kita baca pada tahiyat oh. akhir tu ah. itu ah. namanya ah. selawat ibrahimiyah yeah. dan itu adalah selawat yang paling afdal dalam yeah. ranking selawat yang kita boleh Allah. zikirkan insyaallah ini yang dan terbaik, lah, terbaik insyaallah perbanyakkan selawat banyakkan selawat setiap hari selawatlah insyaallah cuma cara dia kita locate time untuk kita selawat. Hmm. Kalau kita tak ada location location time ni kita selalu kita akan lepas macam tu je. Hmm. So berapa waktu mana yang kita rasa macam kita nak nak, nak selawat? Pagi-pagi lepas subuh hmm. nak selawat satu kali ya okay, kita letak Allahu sallallahu ala sayyidina Muhammad. Allahu sallam. Allah Sebagian ulama menyebutkan paling kurang pada hari setiap hari kita selawat paling kurang 300 kali. 300 kali. Paling kurang demikian ulama menyebutkanlah. Hmm. Di tuan-tuan perbanyakkanlah. Ada yang mampu untuk seribu, mampu untuk sepuluh ribu, ada yang dua puluh ribu, Lebih banyak, ribu. lebih bagus. Ya? Lagi banyak, lagi bagus. Wallahualam. Masya Allah, itu dia. Mm -hmm. Itu dia. Pastinya apa yang kita nak lakukan semuanya ada adabnya, ada caranya. Jadi ini Ustaz pun dah berkongsi. Jadi sama-sama mm. kita gunakan peluang ni untuk sama-sama kita uh, apa ni uh, berselawat ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey dan ustaz hmm. dalam surah uh, surah Al Imran ayat 31 maksudnya adalah katakanlah wahai Muhammad jika benar kamu mengasihai uh, mengasihi, ya. mengasihi Allah maka ikut ikutilah Dila daku hmm. <coughs> Dan saya Allah akan mengasihi kamu serta mengampunkan dosa-dosa kamu dan ingatlah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Allah Masya Rabbi. Allah. Dan sebagai penutup uh, perbincangan kita untuk pagi ini Ustaz. Oh. Masya-Allah. Tak puas Silakan. saya tak, tak puas kita cakap tentang <coughs> selawat kan. Betullah sampai dah serak-serak suara ni Ustaz. Sebab lah hari ni masya-Allah. <coughs> Allah Subhanahuwataala tuan a ayat ni menceritakan tentang bagaimana ada satu kelompok yang berjumpa dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan mereka mencintai Allah. Lalu Allah kata, "Katakan kepada mereka, kalau betul kamu cinta Allah, fattabi'uni ikut aku." So Allah Musa di sini menunjukkan bahawa apa? Bahawa dalam keadaan kita nak menzahirkan cinta kita kepada Allah SWT, salah satu daripada cara dia ialah dengan kita mengikuti baginda Nabi SAW. Apakah cara mengikuti baginda Nabi SAW? Ya. Dengan mengikuti sunnah-sunnah dan perintah-perintah dan meninggalkan larangan-larangan oleh baginda Nabi SAW. Ikut sedaya yang mampu. Saya pakai kopiah, saya suka pakai serban, saya pakai kopiah. Salih Azim Muhammad, bukan sebab saya nak tunjuk kata saya alim ataupun handsome handsome lah sikit-sikit boleh lah <laughs> manis tu ada <laughs> Tidak -tidak. tapi Allah SWT selamat sebenarnya kita pakai ni sebab nak ikut sunnah bagi Nabi SAW yeah. Itu betul saya nak selamat menutup aurat dengan sempurna sunnah Nabi SAW senyum senyum itu merupakan sunnah bagi Nabi SAW berjumpa saudara dengan wajah yang manis itu merupakan uh, sunah sunnah, sunnah bagi Nabi SAW Akhlak dengan akhlak yang baik Itu merupakan sunnah bagi Nabi SAW hmm. Maka dengan itu Kita mengikut sunnah Nabi SAW Kita dapat apa? Kita dapat cinta Allah dekat kita ya, Bukan sahaja dapat cinta Allah dekat kita Allah akan ampunkan seluruh dosa-dosa kita ya, Maka dalam hidup kita Tidak ada contoh dan teladan yang paling sempurna Untuk kita ikuti Melainkan ikut dan contoh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan selain daripada itu dengan kita memperbanyakkan selawat kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan saya tak ada kalau nak tengok kepada satu amalan yang sangat hebat tuan-tuan ialah Allah mustafa alaihi salam Muhammad Allah mustafa alaihi salam selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah selawat dekat kita. Nabi saza fa innahu man sallallahi alaihi salatan sallallahu alaihi bi asharan Siapa yang bersungguhnya siapa yang selawat pada aku dengan satu selawat maka Allah akan berselawat kepada dengan sepuluh selawat. Saya sebut dah tadi. Tak layak langsung kita ni dengan dosa-dosa kita yang tenggelam, yang busuk diri kita dengan dosa ni. Tak ada siapa pun layak untuk zikir-zikir sebut-sebut nama kita. Tapi dengan kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah akan berselawat kepada kita. Masya-Allah. Yang kedua, Allah akan membantu kita dalam segala urusan-urusan kita. Mm -hmm. Saya teringat satu kisah Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala cerita satu hari ketika dia bertawaf dia jumpa dengan seorang budak lelaki-laki yang dia Allah Subhanahu wa ta'ala saya tak kalau, saya, kalau tak salah kisah ni tercatat dalam kitab yeah. al, al Qulub kalangan Imam Ghazali rahimahullah. Waktu Allah Subhanahu wa ta'ala dia sedang tawaf dia jumpa dengan seorang budak lelaki-laki. Budak-budak lelaki ni dia dia waktu tawaf dia tak ada zikir lain melainkan dia selawat je. Selawat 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 selawat, selawat, selawat je. Uh -huh. Sampai dia menimbulkan rasa curious. Uh -huh. Kenapa budak ni tak sebut yang lain? Uh -huh. Dia berjumpa dengan budak tu. Dia kata wahai anak Kenapa kamu berselawat saja? Dia kata, siapa tuan ni? Dia tak kenal. Mm Dia kata, saya Sufian al -Tawri. Masya Allah, ulama hebat. Waktu tu orang kenal nama tak kenal muka. Sekarang Betul. orang kenal muka tak kenal nama. <laughs> jumpa Betul. ini ni macam kenal siapa, Betul. siapa. Betul. Jumpa Raja Sufi dekat RNR. Alhamdulillah, selamat tuan-tuan. Allahumma salli ala selamat. Dia kata, Aku Sufian Asuhari. Masya Allah, dia kata, maksud Syahmat, dia kata, baiklah aku ceritakan. Ha, tapi aku tak cerita pada orang lain, dia takut jadi fitnah. Aku cerita pada kamu. Kisahnya satu hari aku dalam perjalanan dengan ayahku untuk pergi uh, uh, untuk pergi haji. Tiba-tiba dalam perjalanan tersebut, ayahku sakit, jatuh sakit. Dan tiba-tiba, sehingga menyebabkan pada satu hari, ayahku meninggal dunia. Bila meninggal dunia, tiba-tiba wajah ayahku berubah menjadi hitam sehitam-hitamnya. Hitam sehitam-hitamnya. Hitam se -hitam sehingga menimbulkan ketakutan pada tubuhku. Kenapa jadi macam ini? Kenapa? Aku risau. Ya. Apa yang telah ayahku lakukan sehingga dia dalam keadaan demikian ketika kematiannya. Lalu subhanallah, Allah SWT ala tiba-tiba sehingga dia keletihan dan dia tertidur di sisi jenazah ayah dia. Tiba-tiba dalam mimpinya dia bertemu ada seorang lelaki-lelaki datang Allah Wajahnya putih berseri, wajahnya sangat cantik dan baunya sangat harum yang aku tak pernah bau seharum ini. Lalu subhanallah lelaki itu datang di hujung kepala ayahku dan dia pun menyingkapkan tutup wajah ayahku itu dan berdoa lalu tiba-tiba wajah ayahku berubah menjadi sejernih-jernih manusia. Lalu ketika lelaki tersebut nak berlalu aku pegang kakinya dia kata wahai tuan siapakah tuan dan apa yang telah berlaku? Dia kata aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku aku Muhammad SAW dan aku telah diutuskan wahyu melalui aku. Salih Allah saya Muhammad. Dan ayahmu telah melakukan kesalahan dalam hidupnya sehingga dia ditunjukkan kesalahannya pada hari kematiannya. Dan dia memohon pertolongan daripada aku berkat selawatnya kepada aku. Aku datang untuk menolongnya. Berkat selawatnya kepada aku. Semua Lalu lelaki itu tersebut pun berlalu. Aku setelah, aku setelah dia jaga, dia buka-buka. Subhanallah airnya berubah menjadi sejenis-jenis manusia. Semenjak daripada itu katanya aku tidak meninggalkan berselawat lagi. Maka tuan-tuan punya banyak kelebihan-kelebihan selawat. Mm. Kita perbanyakkan selawat dan paling tidak paling tidak paling tidak saya nak minta tuan-tuan sebagai penutupnya mm. ini tuan-tuan tolong beramal dengan selawat 10 kali pada waktu pagi, 10 kali pada waktu petang. Nabi SAW menyebutkan man sallaa alayya hina yusbi asyara wa yumsi asyara adrakat usyafaati yaumul qiyamah. Siapa yang um, salih alaihi wasallam berselawat pada ke 10 kali pada waktu paginya dan 10 kali pada waktu petangnya maka dia akan mendapat syafaatku nanti di yaumul qiyamah hadis riwayat Imam At-Tabrani maka Allahumma salli alaihi wasallam tuan-tuan berazamlah untuk kita menjadi orang yang banyak selawatnya paling kurang paling kurang tolong loket lepas subuh 10 kali selawat dan lepas asar 10 kali selawat mudah-mudahan insyaallah kita layak untuk mendapat syafaat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagai tanda cinta kita kepada bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu subhanahu wa taala alam Allahu akbar itu dia terima kasih saya ucapkan kepada ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi terima kasih banyak ustaz sama-sama ya, rasa hari ini perbincangan membantu sebab air mata dah tak tahu nak cakap apa rasa macam tak cukup lagi ha nah, yalah kan? insyaallah ada insya Allah, kita buat siri keduanya. kedua pula nanti kan insyaallah okey insya, okay. insya itu dia para penonton semua insyaallah kita akan berhenti berehat seketika kembali lagi selepas ini dalam assalamualaikum